Saya Haziq Aziz, dengan ini saya membuat pengakuan bersumpah bahawa sayalah individu bersama dalam video yang telah viral semalam. Video tersebut telah diambil tanpa kebenaran saya pada 11 Mei semasa pilihan raya kecil Sandakan di bilik di Hotel Four Point. Saya menggesa SPRM untuk menyiasat atas tuduhan korupsi. Dia bukanlah individu yang layak menjadi seorang pemimpin.